What's up? Hello everyone, what's up? Seperti yang korang tengok dekat title YouTube saya hari ni, saya nak buat kejutan dekat pak mertua saya. Pada yang tak tahu, saya sebenarnya dah kahwin bos. Pada awet-awet yang kat luar sana tu, sayang lah. Tapi tak apa, boleh PM tepi. So, patah balik dekat topik tadi. Saya hari ni nak buat surprise dekat pak mertua saya. Pak mertua saya ni, dia pun jiwa rider bro. Serius bro, dia punya jiwa lagi kental pada saya lah. Sejak 4-5 bulan lepas, Sabtu Had mesti dia tak ada kat rumah. Mesti dia pergi ride. Dia pergi ride pergi Johor, dia pergi ride pergi Penang, and then balik hari tau. Saya memang berniat nak bagi barang kat dia. So barang tu dah sampai. Harap-harap korang suka lah. Harap-harap dia suka lah. Nak pergi ke rumah dia, and then saya nak buat surprise. Lagi satu saya lupa nak cakap, bapa mertua saya ni dia jenis lelaki yang macho-macho sikit lah. Lelaki yang tahu lah, mak bapak korang rasanya sama juga kot. Dia jenis yang susah nak terkejut, susah nak surprise. Kalau ambil gambar pun, kalau keluar jalan-jalan ambil gambar pun susah nak senyum. Dia jenis macam ni. So yang saya risau takut surprise tu tak jadi je. So tapi tak apa, kita tengok aje. Dan barang ni barang limited edition lah. Memang susah gila nak cari. Pada yang tertanya-tanya, saya tengah pakai baju MT09 tau. Cantik kan? Cantik gila bro. Tak payah naik motor pun, motor dah ada di dada bro. So kalau nak tahu, baju ni anda boleh dapatkan dekat TORQIES, Instagram TORQIES. Dia ada macam-macam jenis design baju. Ada baju Y15, ada baju MT09, ada baju MT07, and then ada banyak colour. So memang cantik gila. Saya rasa sangat selesa. Material microfiber. Tanpa buang masa, saya nak pergi. Harap surprise yang menjadilah. Alright. Guys, so ni lah motor pak motor saya. Belum ni dia pakai Harley, lepas tu dia jual, dia pakai motor ni pula, BMW K1200 RS. Motor ni tak salah saya umur dah lebih 10 tahun lah. Tapi still best, the best. So sekarang bapak saya tengah mandi. Nanti saya nak buat surprise. Saya nak tengok lepas dia mandi, bagi dia handsome sikit, lepas tu kita surprisekan dia. So basically kalau korang nak tahu, saya beli untuk pak mertua saya helmet Lazer helmet. Saya beli dari LSH Racing World di Mont Kiara. Tapi helmet ni bukan helmet bisya-bisya Helmet ni limited edition. Ada 699 unit je dekat Malaysia ni. Bukan dekat Malaysia, kat satu dunia ni. Okay guys, so plan dia macam ni. Saya akan cakap ada orang hantar parcel ni, barang ni, diletak atas motor. Lepas tu kita tengok macam ni reaction bapa saya. Bah, rasanya ada orang hantar barang kat luar tu bah. Dekat motor. Cuba abah tengok barang apa. Tak tahu lah, ada orang hantar. Cuba abah buka. Boleh buka? Ni, ada gunting dengan ni, pisau. Mana tahu dapat kunci motor ke apa. BMW. Tahu dapat GS. Oh, ni apa ni? Oh, ni spoiler dia. Spoiler helmet. Ada visor lah. Oh, ni visor iridium. Ni visor warna biru. Cuba tengok apa helmet. Dapat baju sekali abah. Limited edition. Tak semua orang dapat ni. Limited edition ni bah. Janganlah. Lama. Ni Lazer Tango bah orang panggil. Brand daripada Belgium. Helmet ni di company dia dah 100 tahun nak buat. Double D ring. Lama. Cantik ni bro. Helmet Cardinals limited edition bah.
Fuyo. Yang ni sijil ni. Warranty dia kot. Sijil. Sebab helmet ni limited edition. Ada 699 unit bah. So ni sijil menandakan yang helmet ni nombor ke 64. Oh, belakang ni pun ada tulis bah. Ada tulis limited edition. Bukan stiker ni. Ni memang sekali dengan dia punya apa design dia. Helmet ni ada spoiler kat belakang dia. Dia boleh buat 2 mode. Satu race mode, satu sport mode. Spoiler ni boleh tambah. Ni adalah helmet Lazer Tango Cardinals. Helmet ni memang limited edition. Ada 699 unit je. So abah saya dapat ni nombor yang ke-64. Gempak tak gempak bro. Lepas tu dia bukan stiker Belgium ni brand dah dari 1919. Dah dekat. Kalau sekarang 100 tahun lah. Full lama. Dia tutup sampai bawah ni bah. Ni kalau bawa laju, dia tajam. Bawa laju angin dia potong di tepi. Sun visor. Gempak gila. Nak buat touring okey lah ni. Cantik ni. Sport mode pun tak letak spoiler pun dah cantik lah bentuk dia. Padding dia lembut ni. Iridium biru ni, kalau dari luar, dari dalam, ni warna ni. So kalau korang boleh pakai waktu malam sekali. Laser saya yang full face, macam ni juga visor dia. So waktu malam kalau saya pakai, memang nampak. Dia tak gelap. Senang je nak pasang dia. Jolok situ, tak payah pasang skru ni pun tak apa. So dah jadi lah. So kita try pasang visor pula, visor baru. Kecil lah Ben. Baju ketat Baju free size. Alah, abah kena diet lah ni. Beli helmet dapat free baju guys. Dengan free visor. Satu set lah dengan baju. Gempak ni. Siap ada spoiler ni bah. Spoiler ni boleh gerak-gerak ni bah. Spoiler ni abah boleh pusing-pusing. Boleh naik turun. Punya chin ni bawah. Kalau jatuh apa, dia tak kena abah ambil dagu. Suka? Mestilah. Nak beli pun tak mampu ni. Kalau korang nak tahu harga, korang boleh tengok dekat Facebook LSH Racing World di Solaris Mont Kiara. Helmet ni ada 699 unit saja. So kalau disimpan lama-lama, lagi 3-4 tahun dia boleh jual. Tengok harga dia naik macam mana nanti. Ni satu dunia ada 699 saja satu dunia. Helmet ni memang ada ECE memang ada chop. Maksudnya macam kalau dekat Malaysia macam chop sirim lah. Tapi ni standard worldwide punya, satu dunia punya. Dia punya safety. Siap ada sun visor tu. Korang bagi tahu ada tak helmet half face yang ada sun visor yang harga berbaloi macam ni. Dah lah limited edition. Nak try dekat highway Akhleh sekejap. Tengok macam mana performance dia. Apa komen abah dengan helmet ni? Ada bunyi tak? Ada.
Sebab dia orang kata pakai ni tak dengar bunyi, dia tak ada bunyi. Memang tak ada. Memang tak ada bunyi Lepas tu memang nampak full lah, memang clear. Abah try dia yang sun visor. Okey lah. Okay. Tunggu apa lagi? Bolehlah korang beli di LSH Racing World Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa share, komen, like, subscribe dan jumpa korang semua pada video yang akan datang. Alright, bye.